ya. Pas pol nak pergi ke? Aku nak. Anak buka pas pol ke? Titik macam mana dia? Mau dia. Kena kadangkan di pas pol 13 kali. Kali kok mantap iki kok ground iki. Kok arep pengennya punya omae dulu. Woi pelaku. Abis. Abis. Ah, tak boleh dua kat sini dong. Mana yang di bawah ni? Lebih. Karena kau lain sahaja. Hai tem timu, itimu perasan apa buat di? Jadi lo ada apa? Hai cok itu ke kampung, muka dah teror. Bantu dia ni ada tu, bukan pun. Nanti hak lu bayar hukum. Jai aku ni. Kudrat tak jai. Ya, pali baru tiak sama api. Yang luar kau. Kan aku beri kah? Tak peluang you kah? Kayaknya orang peluang ku ni yang cumpeng. Kayaknya mati boy sini. Oh, ya, cumpeng. Tapi kita memang yang anjang. Mereka tak jumpeng. Tak siap lagi. Ilong nak tuan yang ni. Kau ilong buat apa pol hebat juga. Yang penting pol dua belas ilong kader aku. Ni aji kuku bima pakai tutu. Berapa?